Yaman, yang nama rasminya ialah Republik Yaman, adalah sebuah negara di semenanjung Arab yang terletak di Asia Barat, sebahagian daripada Timur Tengah. Mempunyai keluasan sekitar 527,970 km² menjadikan Yaman negara ke-49 terbesar di dunia. Yaman bersempadan dengan Arab Saudi di utara, Laut Arab di selatan, Teluk Aden dan Laut Merah di barat, dan Oman di timur. Di video ini adalah fakta menarik tentang Yaman, yang perlu anda ketahui untuk menambah wawasan anda tentang negara ini. Satu, mendapat gelaran sebagai tanah keturunan Nabi. Yaman dikenali dengan beberapa nama, seperti negeri para waliullah, tanah ulama besar dan kampung zuriah rasul yang bermaksud keturunan Nabi. Ini kerana kebanyakan anak cucu Nabi tinggal di negara ini. Di Yaman ada pepatah mengatakan azan Isya akan berkumandang hingga terbit fajar. Maksudnya ialah apabila tibanya bulan Ramadan, bermula dari Isya semua masjid di Yaman akan melawangkan azan secara bergilir-gilir. Contohnya, Masjid Bir memulakan tarawih tepat pukul 8, Masjid As-Sah pukul 8.30, Masjid Ubadah pukul 8.45, dan seterusnya diikuti dengan masjid-masjid lain. 2. Satu-satunya republik di Timur Tengah. Yaman adalah satu-satunya republik di Timur Tengah yang dipimpin oleh seorang presiden. Presiden paling lama memerintah Yaman ialah Ali Abdullah, yang berkuasa dari 1978 hingga 2013. Yaman pernah dijajah beberapa kali oleh negara Arab, Parsi, Turki dan England. Kemudian pada tahun 1965 negara ini berjaya membebaskan diri daripada penjajahan British. Yaman juga berpecah kepada dua bahagian iaitu Yaman Utara dan Yaman Selatan yang dikuasai oleh komunis. Kemudian pada tahun 1990 bersatu semula kerana komunis diharamkan di negara ini. 3. Bahasa kebangsaan ialah bahasa Arab. Terletak di semenanjung Arab, bahasa kebangsaan Yaman ialah bahasa Arab. Namun begitu, banyak bahasa daerah masih digunakan oleh masyarakat Yaman untuk komunikasi sehari-hari, seperti bahasa Semitik kuno yang merupakan turunan dari bahasa kerajaan Sabah dan kerajaan Aksumit, varian bahasa Arab Mehri, Sokotri, dan Badhari. 4. Mempunyai bandar tertua di dunia. Ia dipanggil Kota Shibam. Bandar ini dikenali sebagai bandar pertama di dunia yang mempunyai pelan induk bangunan menegak yang telah wujud sejak 300 Masihi. Shibam dikelilingi kubu-kubu yang berusia ribuan tahun walaupun diancam bencana banjir. Tidak hairanlah Shibam juga sering disebut sebagai kota Manhattan di padang pasir. Malah, bandar yang banyak bangunannya diperbuat daripada bata lumpur dengan gaya seni bina yang mengekalkan budaya tradisionalnya, telah dimasukkan ke dalam tapak warisan dunia UNESCO sejak 1982. 5. Mempunyai laluan perdagangan kemenyan purba yang terkenal di dunia. Yaman mempunyai laluan perdagangan kemenyan tertua dan paling sibuk di dunia pada zaman dahulu. Kemenyan ini merupakan getah pokok oil banum yang tumbuh di tempat kering dan hanya boleh diusahakan oleh keluarga kelas elit dengan peraturan tradisi yang ketat. Pada masa itu kemenyan dan kemenyan merupakan barang mewah di Yaman. Ia sahaja berharga 12 kaki lebih daripada emas. Dikatakan bahawa ketika Ratu Sabah melawat Raja Sulaiman, dia membawa hadiah berupa kemenyan. Kemenyan boleh didapati dengan mudah di Shibam. Kegunaannya adalah untuk menyegarkan udara, membantu anda tidur dengan cepat, upacara dan ritual kuno, seperti pengebumian, perkahwinan dan kelahiran. 6. Mengambil gambar wanita dianggap sebagai tindakan yang tidak sopan. Di Yaman terdapat larangan mengambil gambar wanita kerana tindakan ini dianggap tidak sopan dan tidak menyenangkan. Wanita di negara ini tidak dibenarkan keluar rumah tanpa kebenaran suami, walaupun dalam keadaan kecemasan. Wanita di Yaman sering memakai abaya, juga dipanggil shaili, iaitu pakaian hitam berlengan panjang yang menutupi seluruh badan. Manakala pada bahagian bawah pula wanita akan memakai seluar longgar dan kandura iaitu pakaian yang disulam dengan motif emas atau perak. 7. Mempunyai telaga neraka. Tempat yang disebut sebagai perigi neraka itu sebenarnya ialah lubang Balhaut yang terletak di salah satu padang pasir di timur Yaman. Tiada siapa tahu pasti kedalamannya cuma dianggarkan mencecah 60 meter. Kerana tiada pengudaraan dan hanya sedikit oksigen, tiada apa yang boleh memasukinya.
Malah cahaya matahari tidak dapat menembusi semua bahagian lubang, tetapi anehnya burung masih boleh terbang masuk dan keluar dari telaga. Sementara itu, cerita yang berlega dalam kalangan penduduk setempat sejak berabad-abad lalu ialah tempat ini dianggap sebagai penjara jin dan syaitan kerana selalunya tercium bau busuk dari perigi. Mereka juga percaya seseorang akan bernasib malang jika sering bercakap tentang lubang misteri ini. Terima kasih sudah menonton, jumpa lagi di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen dan subscribe.